Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Hari ini kita akan continue kita punya chapter dan insyaAllah mungkin kita akan habiskan kita punya chapter 13 yang tak akhir ni, itu simple probability. Hari uh, ini kita akan masuk subtopik yang tak iaitu itu complement of an event probability dan juga solving problem. Baik, bercakap tentang complement. Okay, kalau kamu ingat balik, apa yang kita belajar waktu kamu faham dulu dalam topik uh, set. Okay, complement. Apa yang dimaksudkan tentang complement? Okay, kita tengok example ya. Okay, kat sini saya ada sample space. Okay, sample space nombor 1 sehingga 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan ini adalah event A. Okay, event A ini adalah berdasarkan sample space yang di atas. Okay, event A ini adalah nombor 2, 3, 7, 9 yang saya ambil daripada sample space yang berada di atas. Okay, complement. Okay, complement ni bermaksud yang selain daripada event tersebut. Okay, contoh saya ada A, elemen dia adalah 2, 3, 7, 9. Okay, komplement bagi A ataupun A prime ni, okay. Okay, dia punya elemen-elemen dalam A prime ni adalah yang selain daripada A. Iaitu nombor 1, nombor 4, nombor 5, nombor 6, nombor 8 dan juga nombor 9. Okay, kalau A ni 2, 3, 7, 9, A prime ataupun komplement bagi A ni adalah selain daripada nombor-nombor ni. Ha, itu nombor-nombor yang saya tulis kat bawah ini. Okay, ini yang dinamakan sebagai complement. Okay, cuba kita tengok contoh yang lain. Okay, example nine. An employee at a florist shop arranges 15 bouquet according to the number of flowers arranged in odd numbers 1 to 30 in ascending order. A is the event of selling a flower bouquet that has a perfect square number of flowers. Determine the complement of an event A prime in words and set notations. Okay, sekali baca susah nak faham ni ayat dia. Okay, saya cuba translatekan. An employee at a flower shop arranges 15 bouquets according to the number of flowers. Okay, jadi kat sini ada seorang uh, pekerja dekat kedai bunga, dia menyusun 15 jambak bunga uh, dengan susunan setiap jambak bunga tu disusun dengan bilangan bunga yang berbeza. Okay, kita lukis dulu kat sini. Senang. Cerita macam ni Dia jual 15 bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, dia susun. Ha, dia susun macam ni eh. Okay, range in odd numbers 1 to 30 in ascending order. Disusun dalam nombor yang menaik. 1 hingga 30 di dalam uh, titik menaik. Okay. Okay, jadi nombor-nombor dia, dia cakap kat sini odd numbers. So kita mula dengan satu bunga, tiga, lima, tujuh, sembilan. Lepas sembilan, nombor pergi odd. Sembilan, sebelas, tiga belas, lima belas, tujuh belas, sembilan belas, dua puluh satu, dua puluh tiga, dua puluh lima, dua puluh tujuh dan juga dua puluh sembilan. Jadi ini adalah bunga-bunga yang disusun okey oleh florist tersebut okey ha jambak bunga yang pertama ada satu bunga jambak yang kedua tiga bunga jambak yang ketiga lima bunga dan seterusnya okey sampai 29 sebab dia ya, kat sini 1 2 30 okey a is the event of selling a flower okey that has a perfect square number of flowers okey saya tulis kat sini event a a ialah selling a perfect square number of flowers. Okay, jadi apa elemen-elemen di dalam event A ni? Elemen-elemen dia, apa itu perfect square? Okay, perfect square adalah uh, contoh 1 kuasa 2. 1, 2 kuasa 2, 4, 3 kuasa 2, 9, Uh, 4 kuasa 2, 16 ok, nombor-nombor ni semua adalah perfect square iaitu nombor yang didarapkan nombor yang sama didarapkan dua kali maka itu adalah perfect square, jadi kat sini yang mana yang perfect square? ok, jadi perfect square uh, adalah yang ni, 1 lagi uh, 9 lagi uh, 16 tak ada, 5, 9, 25 ok, ni pun perfect square, jadi ada tiga perfect square kat sini iaitu nombor 1 9 dan juga Dua puluh lima Okay Ini adalah event A ya. Dekat sini dia cakap Determine the complement Of an event A Ini soalan dia Dia cakap Complement Okay jadi complement ni Maksudnya dia nak A prime Kalau A adalah Selling a perfect square Number of flowers Kalau A prime A prime pula adalah Selling Not a perfect square Dia berlawanan daripada A Okay dia berlawanan daripada A Selling not perfect square number of flowers. Okay, ini adalah kita jawab yang menggunakan words perkataan. Okay, kalau A adalah selling a perfect square number of flowers, A adalah menjual bunga-bunga yang punya A nombor yang perfect square iaitu 1, 9 dan 25. A prime plot adalah selling bunga yang tak punya A perfect square bilangan dia. Okay, jadi ini adalah complement bagi eh okey ini dalam bentuk words kalau bentuk set notation pula dia punya elemen-elemen dalam a prime adalah nombor-nombor selain daripada 1, 9 dan juga 25 iaitu 3, 5, 7, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 27 dan juga 29 okey ha ni dalam bentuk words dan ini dalam bentuk set notations. Okey, soalan ni hanya nak menunjukkan perbezaan yang event A dan juga complement. Apa itu complement? Maksud complement kat sini adalah yang berlawanan daripada A. Kalau A selling in a perfect square, uh, A prime ataupun uh, complement bagi A adalah selling not a perfect square. Okey, jadi kita tengok contoh yang seterusnya example 10. Okey. One number was chosen randomly from a set of integers from 1 to 20. Jadi okay, satu nombor dipilih secara rawak daripada satu set integer daripada nombor 1 hingga nombor 20. Okay, ini adalah sample space. Kita tulis tu sample space dia. Uh, sample space adalah nombor 1 hingga 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 12 14 16 20 okey ini adalah sample space okey a is an event of choosing prime numbers okey a adalah event of choosing prime numbers choosing prime numbers okay. ini adalah event a okey apa elemen-elemen dalam a okey elemen-elemen dalam a mestilah yang nombor perdana nombor perdana adalah nombor-nombor yang tidak boleh dibahagi nombor-nombor ah, yang hanya boleh dibagi dengan diri dia sendiri dan juga nombor satu. Jadi nombor perdana ialah nombor dua, nombor tiga, nombor lima, nombor tujuh, nombor sebelas, tiga belas, tujuh belas dan juga sembilan belas. Ini ialah nombor-nombor perdana. Jadi kita tuliskan, listkan. Okay, A ini adalah nombor-nombor perdana. Okay. jadi nombor dua, tiga, lima, tujuh, sebelas, tiga belas, 17 dan juga 19. Ini adalah elemen-elemen bagi A. Okey, soalan dia determine the complement of probability A. Okey, determine a elemen-elemen of A. Okey, jadi A prime. Okey, A prime maksudnya yang selain daripada A, iaitu nombor-nombor 1, 4, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16. 18 dan juga 20. Okey, kat sini dia tak nak element complement. Dia bukan nak elemen, uh, element je. Ni nama dia element eh. Benda-benda dalam ni nama dia element. Dia nak kat sini probability A determine the complement of probability A. Okey, jadi kita nak probability untuk kita dapatkan event A prime ni, complement dia. Jadi dalam ni ada berapa, berapa element dia? 1 2 3 4 5 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Ada 11 elemen Jadi probability of getting A prime Sama dengan number of element of A prime Dibahagikan dengan number of element of sample space Number of element of A prime ni Tadi kita dah kira Lagi sekali segera 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Ada 11 Jadi 11 Perkan dengan number of element of sample space ada 20. Mana datang 20 ni? Ni 1 sampai 20. Ada 20 lah nombor ni. Okay, jadi 11 sehingga 11 per 20. Ini adalah probability of complement of event A. Okay, kita tengok example 11. Okay, the Venn diagram on the right shows the element in a universal set calculate the probability of A prime. Okay, ataupun complement bagi A. Okey, jadi kat sini uh, dia bagi satu Venn diagram. Dalam ni dia ada set A. Set A ni ada elemen 93, 94, 95, 91 dan juga 97. Okey, walaupun uh, ni adalah B sebenarnya, tetapi disebabkan B ni ada di dalam A, okey B ni ada dalam perut A ni, maksudnya 91 dan 97 ni adalah kepunyaan A juga. B ni kita panggil dia sebagai subset. Okey, B adalah subset bagi A. Kalau kamu ingat balik form one okey, bila B ni terletak di dalam A maka ini adalah subset. Okey jadi ini adalah A. Okey kita listkan elemen-elemen dalam A iaitu 91, 93, 94, 95 dan juga 97. Okey dia nak probability of P A prime. Okey eh, A prime. Okey jadi uh, A prime apa pula? A prime adalah yang selain daripada A. Ni semua adalah A. Yang selain daripada A adalah yang dekat luar daripada A ni itu yang berada di sini Iaitu elemen-elemen dia adalah 90 92 94 Sorry, macam mana ada 94 kat atas ni? Okay, salah ni Ini tak ada Sekejap saya salah 91 93 94 95. Eh, 94 ada 2 Okey. Ha, tak apa, 94 Okey. 50 92 94 96 98 96 dan juga 98 okey okey jadi calculate the probability of a prime okey jadi dalam uh, ni dia punya number of element of a prime ada berapa number of element of a prime ada 1 2 3 4 5 ada 5 kita tulis kat sini 5 jadi probability of A prime sama dengan number of element of A prime dibahagikan dengan number of element of sample space. Sample space ni maksudnya semua sekali yang terlibat. Ada berapa semua sekali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 nombor. Jadi kita ambil 5 perkan dengan 10. 5 per 10 kita permudahkan dapat 1 per 2. Jadi ini adalah property uh, probability of A prime ataupun complement of event A. Okay, boleh faham eh. A prime bermaksud selain daripada A. Okay, A prime bermaksud selain daripada A ataupun complement of A. Okay, solving problems. Kita dah settle tentang complement. Sekarang kita nak tengok cara untuk kita menyelesaikan masalah tentang simple probability ini. Okay, kita tengok example 12. A shirt manufacturer managed to produce 80 pieces of shirts in one month. Okay, so, uh, satu pengeluar pengeluar boleh mengeluarkan 80 t-shirt dalam masa satu bulan. Okay, dia boleh buat 80 t-shirt dalam satu bulan. He sells 15 pieces of shirts in one week. Dia boleh menjual 15 uh, keping, ketul, helai, ah uh, helai, 15 helai t-shirt dalam masa satu minggu. If the profit from selling 15 pieces of shirts is 135, calculate the probability of the shirts sold in one month. The profit obtained in two months. And the probability of the shirts not sold in one month Okay, kita tengok soalan satu satu. Okay, di sini saya ulang balik soalan dia uh, Satu orang, dia boleh mengeluarkan t-shirt sebanyak 80 helai dalam masa satu bulan Dia menjual, uh, tulis yang senang Satu bulan Produce 80 pieces of shirts Okay, satu minggu Okay, satu minggu dia jual 15 pieces Hasul. Yang ni produce. Menghasilkan produce. Okay, tapi yang dijual hanya 15 dalam masa 1 minggu. Okay, profit. Hmm, 15 pieces. Sama dengan 135. Okay, ini profit dia basically ini adalah maklumat yang saya keluarkan daripada soalan. Okey lagi sekali soalan. Satu bulan dia menghasilkan 80 t-shirt. Satu minggu dia boleh jual 15 keping t-shirt, uh, 15 helai t-shirt dan 15 helai t-shirt ni dia boleh untung sebanyak 135 ringgit. Okey, soalan dia. Calculate the probability of shirt sold in one month. Okey, keberanian kalian untuk menjual t-shirt dalam satu bulan. Okey, seminggu dia boleh jual 15 t-shirt. Okay, seminggu dia boleh jual 15 t-shirt. Jadi satu bulan ada 4 minggu. Betul tak? Jadi kita ambil 15 sebab uh, seminggu ada jual 15 keping, 15 lain, darabkan dengan 4. Okay, ni adalah jualan satu minggu Darabkan dengan 4 minggu Sebab nak kira untuk satu bulan 15 dan 4 jadi berapa? Tekanlah kalkulator kalau tak boleh nak kira okay, Mana kalkulator saya? Ha, dapat 60 ni Tapi saja nak tekan kalkulator nak tunjuk kat kamu 15 dan 4 dapat 60 Jadi tulis kat sini jadi dijual sebanyak 60 pieces. Ini adalah jumlah yang dijual dalam masa satu bulan. Okay, jadi probability of shirt sold in one month. Okay, jadi dia jual sebanyak 60 dibahagikan dengan jumlah yang telah dihasilkan dalam masa satu bulan. Satu bulan dihasilkan banyak mana? Satu bulan dihasilkan sebanyak 80 helai. Jadi 60 per dengan 80. Dia jual sebanyak 60 daripada 80 keping. Okey, jadi yang ni kita boleh pemudahkan potong 200. Okey, tinggal 6/8 pemudahkan lagi sifar 2 6 bagi 2 3 8 bagi 2 4. Jadi dapat 3/4. Ini adalah keberangkalian dijual t-shirt dalam masa dalam satu bulan. Okey, dia jual 60 uh, berbanding 80 keping yang dihasilkan. Jadi dapatlah 3/4. Okey, sekarang kita tengok soalan B the profit obtained in two months. Okay, keuntungan yang dia dapat dalam masa dua bulan. Okay, jadi kita kira ni, dia jual dalam satu bulan enam puluh, betul tak? Dia jual dalam satu bulan enam puluh. Sebulan dia jual berapa? Eh, sorry, dua bulan dia jual berapa? Satu bulan, eh, sorry, dua bulan dia akan jual sebanyak seratus dua puluh. Jadi kita ambil 60 puluh, dengan dua, jadi dia dapat seratus dua puluh pieces dalam masa Dua uh, 2 bulan. Okey. 15 kali uh, dia untung dia untung 135. Jadi buku ber banyak yang dia boleh dapat ni. Jadi kita ambil eh uh, macam nak kira ni. Okey, uh, nak kira macam ni susah sikit 60 darab 2 120 patut nak bahagi pula dengan 15 susah. Okay, saya fikir eh uh, cara yang mudah sikit nak bagi kum kira macam nilah. Okey, satu minggu dia jual belas Okey, satu minggu dia jual 15 helai uh, t-shirt dan uh, satu minggu uh, 15 helai t-shirt tu keuntungan dia adalah RM135. Okey, sekarang ni uh, dalam masa 2 bulan eh, kat sini dia dalam masa 2 bulan. Dalam 2 bulan ada berapa, -berapa minggu? Kita anggap satu bulan ada 4 minggu, maka dalam 2 bulan ada 8 minggu. So 8 weeks. Okey. 8 weeks. Satu minggu dia untung sebanyak 135. Sebab apa dia untung 135 seminggu? Sebab dia cakap satu minggu dia jual sebanyak 15 uh, live helai, betul tak? Jadi kita ambil 135 darabkan terus dengan 8 minggu. Satu minggu dia untung RM135. Darabkan terus dengan 8 minggu uh, ataupun 2 bulan, maka keuntungan dia adalah 135 darabkan dengan 8 maka dapat RM1080, RM1080. okey lagi sekali saya terangkan eh satu minggu dia jual sebanyak 15 helai t-shirt okey satu minggu dia jual sebanyak 15 helai t-shirt dan 15 helai itu bermaksud dia untung sebanyak RM135 satu minggu Okey, dalam masa 2 bulan ada 8 minggu. Jadi saya ambil 135 darabkan dengan 8 minggu tersebut maka dapatlah keuntungan dia iaitu RM1080. Okey, dan kita tengok soalan yang terakhir, soalan C. The probability of the shirts not sold in one month. Okey, ini adalah complement sebenarnya. Okey, ini adalah complement. Okey. Kalau t-shirt yang dijual tadi ada 60, t-shirt yang tak terjual banyak mana? Okey, t-shirt yang tak terjual sebanyak 20 t-shirt. Mana saya dapat 20 t-shirt ni? Okey, tengok eh? Dia hasilkan 80 t-shirt, dia jual sebanyak 60. Yang tak terjual 20. Okey. Not sold. Ni adalah compliment Okey, lagi sekali saya ulang, dalam satu bulan dia dapat hasilkan 80 helai t-shirt dan dia dah jual sebanyak 60 helai t-shirt. Maksudnya 20 helai t-shirt ni tak terjual. Jadi berapa dia punya probability? Jadi, kita ambil probability dia adalah 20 perkan dengan jumlah semua t-shirt yang ada iaitu 80. Okey, potong-potong kosong dia tinggal 28. Pemudahkan lagi dengan sifir 2. 2 bagi 2, 1. 8 bagi 2, 4. Maka kekurangan kalian dia adalah 1 per 4. Okey, boleh. ni adalah untuk solving problem. Okey, kita tengok lagi. Ini adalah self-practice 13.4. Kemudian tengok soalan ini dalam buku teks. Kita cuba bincang soalan ini. Okey, soalan yang pertama. In a crossword competition, a contestant sends 15 entry forms. The probability that the contestant wins is 3 over 25. Determine the total number of entry forms submitted in the competition. Okay, dalam satu pertandingan uh, crossword, crossword ni apa eh teka selang kata. Seorang peserta menghantar 15 uh, borang. Okey. Kebarangkalian untuk peserta itu menang adalah 3/25. per 25. Determine uh, tentukan Uh, jumlah semua borang yang telah dihantar di dalam pertandingan tersebut. Okey. Jadi kat sini tolong ingat balik formula PA sama dengan NA over NS di mana ini adalah probability event A, ni adalah number of element of event A, ni adalah number of element of sample space. <coughs> untuk soalan satu, which is which maksudnya yang mana probability yang mana number of element of a yang mana of number of element of sample, sample space okey 15 entry forms okey dia seorang so peserta menghantar 15 borang ini adalah number of element of a okey the probability that the probability that the contestant wins is 3 2, 0, 5. Okay, okey ni dekat the probability maksudnya 3 25 ni adalah kebarangkalian uh, orang tu menang Ni adalah PA. Okay. That mean the total number of entry form. Total number kat sini. Keyword dia adalah total number. Maka ini adalah sample space. Jadi kita masukkan nilai-nilai dia ke dalam formula ni. Probability dia adalah 3 25. 3 per 25. Tak kat sini. Sama dengan number of element of uh, event A. Dihantar 15 orang. Kita letak kat sini 15. Dibahagikan dengan sample space. Kita tak tahu berapa banyak. Kita letak dia sebagai X. Okey, ini adalah jumlah peserta semua sekali. Jumlah berkenaan yang telah dihantar. Okey, jadi macam mana kita nak dapat nilai X ni? Okey, jadi kita buatlah uh, algebra. X kita pindah sini. Okey, ni bahagi, pindah sini dia jadi darab. Jadi, 3, 25 didarabkan dengan X sama dengan 15. Okey, jadi macam mana nak dapat ni uh, X? Kita pindahkan 3, 25, pindahkan ke sebelah kanan, maka X sama dengan 15 dibahagikan dengan 3 per 25 maka nilai X adalah ok yang ni tekan kalkulator 15 dibahagikan dengan ok aa, tak kurungan lah ok dibahagikan dengan berapa tadi 3 per 25 Okey, jadi jawapan dia dapat 125. Okey, maksudnya semua borang yang hantar dalam competition tersebut ada 125. Okey, selesai dah. Jadi nilai X ni adalah number total number of sample space. Maksudnya dalam pertandingan tersebut ada 125 orang yang menghantar borang. Okey, selesai untuk soalan nombor satu. Sekarang kita tengok soalan yang nombor dua. Okey, a set of letters that form the words menjustifikasi. Okay, is inserted into a box. Okay, ada satu kotak. Pula ha, dia macam ni. Okey, ha, perkataan ni M E N L dalam perkataan menjustifikasi ni maksudnya dia pecahkan satu-satu hurufnya. M E N J U S T I F A ah ha, tu tulis kat sini. M E N J U S T -I F I K A C. Okey. Okey, kat sini ada tiga huruf I. 1 2 3. Ah macam itulah. Okey. One letter is taken from the set randomly. Okay, maksudnya uh, perkataan ni masukkan dalam kotak, kemudian satu huruf diambil secara rawak daripada kotak ni. Calculate the probability of getting a vowel. Okay, kirakan keberanian -keberan kalian untuk kita dapat huruf vokal. Apa itu huruf vokal? Huruf vokal adalah huruf-huruf A, E, I, O, U. Okay, ada berapa huruf vokal dalam ni? Okay, ada berapa? Kita tandakan satu-satu. Ada satu, ada dua, ada 3, ada 4, ada 5 huruf vokal Okey ada 5 Daripada berapa huruf semuanya Dalam ni ada berapa huruf Ada 1, 2, 3 Dalam menjastifikasi ni Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14 Ada 14 huruf Jadi kita ambil 5 huruf vokal Daripada total semua ada 14 huruf Jadi keberan kalian untuk kita dapat vokal adalah 5 per 14 Okey ni adalah untuk soalan A Okey soalan B pula the probability of the complement of choosing a vowel. Okay, complement. Okay, tadi kita pilih vowel. Okay, sekarang kita nak pilih selain daripada vowel. Okay, tadi ada lima kan? Okay, sekarang ada berapa pula yang bukan vowel? Yang bukan vokal? Yang bukan vokal maksudnya konsonan lah. Yang bukan vokal ada, kita kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Empat. Eh, salah. Eh, tadi saya tak kira. Astagfirullahalazim. Apa tak balik? Ha, salah. E E I O U. Ha. Okay, kita kira balik vokal ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam. Stop Ha, ada enam. Jadi kita ambil enam vokal daripada total ada empat belas huruf. Jadi enam per empat Kena pemudahkan mudahkan? Enam bahagi dua, tiga, empat belas bahagi dua dapat tujuh. Jadi ini adalah probability of choosing a vowel ataupun vokal. Okay, soalan yang kedua. Probability of complement of choosing a vowel. Maksudnya yang selain daripada vokal. Jadi yang ni yang pilih bukan vokal lah. Yang pilih konsonan. M, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 yang selain daripada vokal. Okay, jadi probability dia adalah 8 perkan dengan 14 bahagi. Uh, kita pemulakan 8 bagi 2 dapat 4. 14 bagi 2 dapat 7. Jadi ini adalah keberangkalan untuk memilih yang bukan vokal. Ni adalah untuk soalan A, ni adalah untuk soalan B untuk soalan nombor 2. Okey, dan kita tengok soalan yang terakhir, soalan nombor 3. Okey, soalan nombor 3. A container contains 35 red marbles and a few blue marbles. Okey, a container satu bekas. Okey, katalah ni satu bekas. bekas bentuk apa tak tahu dia tak cakap. Dalam ni ada 35 red marbles. Okay, blue marbles tak tahu banyak mana. Few, simply few. Blue marbles, okay. A marble is randomly taken from the container. Okay, dalam ni ada 35 guli merah. Tak tahu berapa banyak guli biru dan satu guli diambil serawak daripada container ini. Okay, the probability of taking the red marble is 7 over 15. Okay, keberanian kalian untuk memilih uh, guli merah adalah 7 per 15. Calculate the probability of choosing a the probability of choosing a blue marble. Okey, mula-mula sekali kita kena tahu dulu bilangan. Bilangan semua sekali dalam ni ada berapa banyak? Bilangan semua sekali dalam ni ada berapa banyak? Okey, okay, yang benda yang dia bagi kat kita kat sini yang uh, maklumat yang penting dia bagi dalam ni ada 35 guli merah dan ini adalah kebarangkalian untuk memilih guli merah. Ini apa? Ini adalah NA ini adalah N A Number of element of A Ini adalah dia punya probability Jadi kita tulis formula P A sama dengan N A N A over N S Dia punya uh, sample space Okay probability of getting event A Probability of uh, kita nak dapat Buli merah adalah 7 15. Gantikan masuk ke sini 7 15. Sama dengan, uh, jadi guli merah ada berapa banyak? Ini adalah keperluan kalian untuk gu, dapat guli merah. Ini adalah bilangan guli merah iaitu 35. Kita perkan dengan bilangan guli semua sekali yang ada dalam ni. Okay, number of sample space maksudnya bilangan semua sekali dalam ni. Bilangan semua sekali kita tak tahu, kita gantikan dengan X. Kamu nak guna huruf lain pun boleh, tak ada masalah. Jadi kita kena dapat nilai X ni dulu. X kita pindah sini, sini bahagi, pindah sebelah sini dia akan jadi, darab jadi 7 per 15 didarabkan dengan X sama dengan 35. Jadi nak dapatkan X, kita pindahkan 7 15 ke sebelah kanan. Maka nilai X adalah sama dengan 35 dibahagikan dengan 7 15. 35 bagi 7 15, tekanlah kalkulator. 35 bagi 7 per 15. Okey, jadi jawapan dia dapat 75 jadi dapat x sama dengan 75. Okey, x ni apa? x ni adalah number of sample space iaitu jumlah semua sekali di dalam balang ini. Jadi kita dapat 75. Jadi berapa bilangan guli uh, biru di dalam ni? Jumlah bilangan guli biru kita ambil jumlah semua sekali 75 tolakkan dengan bilangan guli merah. 75 tolak 35 tekan kat kereta. 75 tolak 35. So dapat 40 biji guli biru. So kita dapat dah 40 biji. Okey, settle. Okey, soalan dia kita tak jawab soalan lagi. Soalan dia nak ah ha? soalan dia probability of choosing a blue marble. Kebanyakan kalian untuk memilih guli biru. Jadi, soalan A, Kebanyakan kalian untuk memilih guli biru. Guli biru ada 40. Kita perkan dengan jumlah semua guli yang ada dalam balang iaitu 75. Jadi ini adalah Kebanyakan kalian dia. Kita kena pemudahkan kalau boleh pemudahkan. Tekan kalkulator. 40 Dibahagikan dengan 75. Okey dapat perpuluhan tekan dekat kereta kamu A, B C dapat 8/15. Maka ini adalah jawapan dia 8/15. Okey. Ha jadi kena tunjuk eh jalan kerja ni semua kena tunjuk. Pastikan kamu tunjuk semua benda ni. Jangan jawab ini saja. Jalan kerja kena ditunjukkan. Okey. Ini adalah untuk soalan A. Okey, soalan B. Okay, the number of blue marble. Okay, number blue marble. Kita dah tunjuk dah yang ni semua. Jadi nak tunjuk number of blue marble. Kita ambil 75. Ditolakkan dengan 35. Okay, jumlah semua sekali. Ditolakkan dengan jumlah uh, guli merah 35. Maka dapatlah 40. Okay, ha, pastikan benda ni. Kamu kena tunjuk juga untuk kamu tunjukkan benda ini. Okay, ha, sebab tidak mana datang 75 ni. Kamu kena tunjuk dulu ke jalan kerja 75 ni. Barulah kamu boleh buat macam ni. Okay, dan soalan yang terakhir. Soalan C. The probability of choosing blue marbles if 8 red, mar red marbles are added Ok, jadi kat sini dia tambah lagi dalam ni 8 guli merah Dia tambah 8 guli merah dalam ni dan dia tanya sekarang Apakah kebarangan kalian untuk memilih guli biru sekarang ni Ok, jadi sekarang ni dalam ni guli dah bertambah sebanyak 8 Jadi 75 tambah 8 jadi berapa? 75 tambah 8 Ada 83 guli dalam ni sekarang Ha, dah tak ada guli lima ada 83 dan guli merah dah bertambah daripada 35 jadi uh, 43 okey ha daripada 35 dah jadi 43 guli merah sekarang dia nak probability apakah kalian untuk kita memilih guli biru okey guli biru tak berubah jumlah dia adalah sama 40 kita bahagikan dengan jumlah semua sekali yang ada dalam balang ni sekarang ada 83 jadi 40 bahagikan dengan 83. Okey, ha, kita ambil jumlah buli biru dibahagikan dengan jumlah semua yang ada dalam ni. Okey, 40 bahagikan dengan 83. Tekan kalkulator boleh tak? 40 bahagi 83. Okey, dapat macam ni. Kita cuba tukar kepada pecahan. 40 per 83 maksudnya tak boleh nak pemudahkan. Jadi, maksudnya inilah jawapan dia. Okey. Baik, macam saya cakap tadi, jalan kerja kena tunjuk pastikan kamu tunjuk dengan lengkap barulah kamu boleh dapat markah dengan lengkap. Baik, itu sahaja untuk kita punya chapter, maka kita dah tamat dah sudah kita punya syllabus untuk tugasan 2. Ah lepas ni kamu bolehlah sambung buat latihan dan ikut arahan cikgu Muzah. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.